Hai guys dan selamat datang. Minggu ini Huawei telah mengumumkan satu lagi peranti baru barisan kelas pertengahan mereka yang pertama melakukan kamera pop naik yang menjadi trend masa kini. Huawei juga sudah lama tidak mengemaskini kelas pertengahan dan mari kita lihat Huawei Y9 Prime terbaru daripada mereka ini. Untuk pandang pertama, mari kita lihat luaran peranti dahulu. Di bahagian belakang memperlihatkan rekaan panel plastik yang melengkung seperti peranti premium. Sangat bagus apabila ianya mencerminkan seperti diperbuat daripada kaca. Di dalamnya menampakkan garisan di tengah yang membezakan bahagian atas dan bawah. Tetapi ini hanya sekadar untuk mencantikkan rekaan ataupun menampakkan kelainan sahaja. Pada pendapat kami, ianya kelihatan seperti sebuah peranti daripada Google iaitu Pixel 2. Tetapi ianya membezakan material atas dan bawah bukan seperti Huawei. Beralih ke bahagian hadapan pula, panel kaca ini menggunakan skrin sejenis LTPS LCD sebesar 6.59 inci. Untuk pengguna yang sukakan skrin yang besar, pastikan peranti ini ada di dalam senarai anda. Resolusi yang ditawarkan pula sehingga Full HD Plus sesuai untuk mereka yang mementingkan menonton video ataupun suka melihat skrin yang tajam pada resolusi seperti ini. Namun, kecerahannya kami akan uji di masa akan datang. Walaupun skrinnya agak besar, peranti ini masih mempunyai bezel di bahagian bawah yang agak tebal. Walau bagaimanapun, tidak mendatangkan masalah buat kami sendiri. Di sekeliling peranti Huawei Y9 Prime, di bahagian atas terdapatnya potongan kamera pop naik yang saya akan ceritakan sebentar nanti dan juga talam SIM yang boleh memuatkan 2 SIM. Di bahagian kanan meletakkan butang suara dan juga butang kuasa. Harus saya katakan butang kuasanya terasa agak sedikit kecil tetapi tidak mendatangkan masalah. Kemudian bergerak ke bahagian bawah meletakkan 3.5mm Beacon Audio, port sambungan USB-C dan juga pembesar suara secara mono. Spesifikasi yang ditawarkan di sini memandangkan ianya daripada Huawei, ianya menggunakan in-house processor daripada HiSilicon iaitu Kirin 710F yang telah ditambah baik menurut Kirin. RAM yang ada pada peranti adalah 4GB, manakala SON dalaman mencapai 128GB dengan tambahan slot microSD jika mahu. Sistem operasi yang digunakan pakai adalah EMUI yang sama seperti yang ada pada peranti merchant maker, iaitu EMUI 9 yang berasaskan Android 9 Pie. Antara mukanya pula nampak lebih moden daripada sebelumnya. Pengalaman kami selama menggunakan antara muka daripada Huawei masih lagi bagus. Melancarkan aplikasi, tata social media, sukar untuk mencari kelemahan EMUI selain daripada penampakan UI-nya sahaja. Bercakap tentang security pula, Huawei Y9 Prime tidak didatangkan bersama imbasan wajah. Ini mungkin ada kaitan bersama dengan kamera pop yang digunakan tidak begitu laju ataupun pantas. Dengan itu untuk menyahkuci peranti agak sedikit lambat daripada biasa. Namun anda tidak perlu risau kerana ianya meletakkan pengimbas cat jari di bahagian belakang untuk menyahkuci peranti dengan pantas. Kamera utamanya di sini menggunakan sensor bersaiz 16MP sebagai kamera utama dengan kamera kedua sejenis ultra lebar sebesar 8MP. Manakala kamera ketiga pula berfungsi untuk mengukur kedalaman gambar sebesar 2MP sahaja. Resolusi maksimum yang boleh dirakam menggunakan kamera ini adalah Full HD pada kadar 60fps sahaja. Manakala kamera hadapan sejenis pop naik ini sebesar 16MP dan kata Huawei ia mampu bertahan daripada tekanan yang tinggi serta turut mempunyai fungsi fall detection untuk melindungi kamera pop naik ini. Buat masa ini kami belum menerima sebarang informasi tentang harga dan spesifikasi seperti RAM dan soran dalaman yang bakal dijual di Malaysia. Sama-sama kita tunggu pengumuman daripada Huawei berkenaan peranti ini. Warna yang berada di tangan kami ini adalah Emerald Green. Apa kata anda terhadap peranti daripada Huawei ini? Sila tinggalkan komen di bawah. Seperti biasa, tinggalkan like dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.